بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد yang saya mulakan Tuan Musi Pegawai Syarab Tuan Imam Tuan Milan Pemimpin Masyarakat EJK Masjid Hadirin yang dikasihi yang dirahmati Allah ta'ala sekalian Pertama sekali marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kurniaannya yang begitu banyak buat diri kita dapat sama-sama kita masih lagi diberikan peluang untuk berada di sini di rumahnya untuk kita berjumaat hari ini tambah-tambah lagi kita masih diberikan peluang berada beradil dalam bulan Ramadhan Kita masih berbaki dalam Tiga atau dua hari sahaja lagi Maka Selepas itu selesai Kita akan Masuk ke bulan yang baru Iaitu bulan Syawal Maka tuan-tuan yang dirahmati Yang dikasihi Allah Subhanahu SWT Suka saya mengambil sedikit masa ini untuk perkongsian Untuk sedikit mengulang kaji Berkenaan dengan isu-isu Berkenaan dengan hari raya ataupun bulan syawal Yang akan menjelma tidak begitu jauh lagi Jadi tuan-tuan um, Apabila menyebut tentang Ramadan Selepas sahaja kita selesai berpuasa maka kita akan masuk ke bulan Syawal yang dikatakan bulan kemenangan. Kemenangan apa tuan-tuan? Kemenangan um, kita selesai menghadapi ujian ataupun tanggungjawab berpuasa selama sebulan melawan hawa nafsu menjaga lidah kita membersihkan diri kita daripada segala dosa menjadi orang yang beriman dan taat kepadanya kita menambah amal kita sunat-sunat kita qiyam kita maka ini semua kembali kepada kemenangan yang kita akan sambut pada satu syawal maka Emm um, sebab itulah banyaknya kita mengucapkan kalau hari raya kita kalau sahabat Nabi dia akan bertemu uh, sesama mereka mereka akan sebut taqabbalallahu minna wa semoga Allah menerima segala amalan kita kamu dan kita taqabbalallahu minna wa macam kita baca tu kita sebut selepas imam selesai solat tu kan ha. ha, Jadi ini menandakan kemenangan kita bulan Ramadhan Maka selepas itu kita akan menyambut hari kemenangan ini yang dinamakan Idul Fitri Idul Fitri daripada perkataan Fatara Yaftur Fitrah Yang kita kembali menjadi seorang yang dilahirkan semula sebagaimana ibu yang melahirkan seorang bayi itu yang tidak ada sebarang dosa dan sebab itu ada hadis Nabi Nabi sebut kullu mauludin yuladu ala fitratin setiap yang dilahirkan itu maulud yuladu dilahirkan ala fitratin dalam keadaan fitrah Terpulanglah kepada ibu dan ayah dia untuk meyahudikannya Terpulanglah untuk ayah dan ibu dia untuk menasranikannya Terpulanglah untuk ayah dan ibu dia nak memajusikannya Menjadikan orang menyembah api Terpulanglah ha, Jadi ibu dan ayah ini yang mencorakkan. Ya. Artinya Aidul Fitri itu Hari Raya Fitrah Ibaratkan kita ini dilahirkan tanpa sebarang dosa Tanpa sebarang adanya kesalahan Maka apa yang kita lalui bulan Ramadhan itu itu Sebagai madrasah Sebagai sekolah atau universiti Tempat kita membersihkan diri kita daripada dosa-dosa Maka kita dilahirkan semula Jadi sedikit info tuan-tuan هذا حديث ستو رواية عن أنس بن مالك اليوم كان لِأَهْلِيَ جاهلية يومان في كل سنة يلعبون فيهما فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة كان لكم يومان تلعبون فيهما وقال أبدأ abdalakumullahu bihima khairan min huma yaumal fitri wa yaumal adha daripada imam an-nasai hadis ini dikatakan Anas berkata Nabi um, uh, Anas berkata dahulunya orang jahiliyah orang Quraisy jahiliyah mempunyai dua hari Yaumani Fi kulli sanati Setiap tahun Mereka ada dua hari Yal'abuna fi hima Yang mana mereka bergembira Bermain pada dua hari tersebut ha, Kata Anas Ketika falamma qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah bila Nabi sampai Nabi tiba di Madinah Nabi kata, Nabi ubah tuan-tuan kana lakum yawmani Talaguna dihima, wakad abda lakumuhu dihima, khairah min huma. Selepas Nabi sampai, aku datang kepada kalian untuk memiliki dua hari raya yang menjadi tempat bermainnya kamu, yang mana Nabi menggantikannya lebih baik daripada itu, khairah min huma. Yaitu apa? Ia hari raya Idul Fitri dan juga hari raya Idul Adha. Orang jahiliyah Dia ada dua perayaan Sebelum nama Aidul Fitri itu dengan Aidul Adha itu Dia ada dua perayaan yang dinamakan dengan Nairus Nairus dan Mahrajan ha. Maka Nabi datang ke Madinah Nabi ubah perayaan itu Namanya Aidul Fitri Yang disambut selepas kita berpuasa Dan juga apabila kita nanti Lepas sebulan dalam 20 hari lebih kurang Kita menyambut Idul Adha Hari Raya Korban ha, Maka Nabi mengubah perayaan tersebut Nanti panjang juga lah perbicaraan Hari Raya Nairus ni ada lagi Orang Iran meraya Raya Nairus ni dia ada sedikit unsur-unsur penyembahan api Panjang kita ini nanti kita kupas dalam kuliah kita InsyaAllah Maka inilah hari yang Nabi ubah Maka menjadi pensyariatan untuk kita menyambut hari raya Aidul Fitri. Bila? Ni lah nanti masuk bulan Syawal nanti. Ha. Maka tuan-tuan sedikit saya nak sentuh untuk kita sama-sama ha, mengambil perhatian iaitu apabila hari raya nanti hari raya nanti um, sunnah untuk kita datang Solat hari raya Untuk mandi dahulu Ia sebut dalam kitab-kitab fiqh Baik ia kena antaranya Kita disunatkan untuk kita mandi hari raya Maka kita bangkit pagi tu Solat subuh ke Ataupun tuan-tuan Subuh tu tak mandi lagi Lepas tu tuan-tuan balik datang semula Masa tu sebelum tu nak mandi Terulang lah Tapi kita mandi tu kita niatkan saja aku mandi sunat hari raya kerana Allah Ta'ala Ada ganjaran, pahala di situ ha. Seperti juga hari ini Tuan-tuan datang tadi mandi, niat tak mandi sunat hari Jumaat ha. Kalau ni dapat pahala mudah-mudahan ha. Sebab saya sebut yang sebelum ini Yang mana dalam Islam ini sangat menitik beratkan tentang Sesuatu perkara yang melibatkan keramaian bila melibatkan keramaian masyarakat yang ramai terlibat seketika itu Kita kenalah jaga kita punya diri kita Kebersihan kita, bau badan kita Sebab tu kita baca dalam hadis yang lain orang yang makan bawang ini Menjadi makro kan? Jangan dekati tempat solat Bila yang makan bawang ini, Supaya orang tidak terganggu dengan bau mulut, bau busuk bawang ini jadi Islam sangat menitik berakan hal itu maka tuan, tuan datang solat sebelum itu mandi sunat hari raya termasuk juga air al alha juga mandi sunat hari raya boleh kan? senang dia kita kita orang Melayu tidak ada isu tentang mandi tuan, -tuan memang paling dia tiga tiga, hari, tiga kali satu hari mandi ada orang lebih ada isu tu Niat saja aku mandi uh, apa ni sunat hari raya dapat pahala. Baik, yang kedua memakai pakaian yang terbaik. Umat Islam disunatkan untuk memakai pakaian yang terbaik. Pakaian yang terbaik artinya tuan-tuan ada pakaian ada empat lain pakaian. Ada dua pakaian tu macam agak lama tapi dah ada lusuh-lusuh dan lusuh, koyak lusuh, lusuh, sikit. Ada satu tu kurang sikit Ada satu tu paling tuan, -tuan sayang Dia cantik, dia elok ha, nah, Itu terbaik Maka pakaian terbaik tidak semestinya baru Dan mahal Tetapi cukuplah pakaian yang bersih, kemas dan indah Sebab tu tuan-tuan kita hari raya ni kita nak bergembira Sebab tu tu hadis tu disebut Ha, Nabi kata, Falamma, apabila Nabi datang saja ke Madinah Nabi kata kana lakum yawmani tal'abuna fihim. kamu mempunyai dua hari yang kamu bermain. Artinya bermain, bersukaria, bergembira hari itu. Maka hari ini hari bergembira. Pakailah pakaian yang terbaik. maka tuan-tuan ada yang paling terbaik pakailah pakaian tersebut. bersih, kemas, indah. tidak semestinya baru beli dah. Walaupun 2 tahun dah kita beli baju tu tapi baju tu kita rasa yang terbaik bawalah baju tu berhari ni. Ha. Rasa tuan-tuan saya rasa tuan-tuan ada tiga empat lain yang terbaik ni. Terbaik tu cari yang terbaik terbaik. Ha. Ini zaman sahabat tu sahabat kita tak banyak baju. Ha, tapi ada lah baju yang satu tu yang okey. Ha, kita ni sebab kita baca hadis kita dulu kan Yang mana kita ni hari ni pagi Satu hidangan Petang hidangan yang lain Pagi berpakaian lain Petang berpakaian lain Yang mana hadis tu Nabi melihat Mus'ab bin Umay Nabi menangis So Umay, Mus'ab ibn Umay baju betul tu sampai Nabi tengok dia dulu orang kaya ha, nah, Kita tak ada isu untuk hal itu ha, nah, Pilihlah tuan-tuan eh menjamah makanan sebelum solat sunat Aidul Fitri. Maka tuan-tuan <coughs> dia kata begini sebelum berangkat menunaikan solat Aidul Fitri disunnahkan. Ha, untuk kita menjamah sedikit makanan sebagai menutup anggapan prasangka bahawa dibenarkan berpuasa satu syawal. Itu maksudnya. Tuan-tuan nak tuan sembahyang. Isteri tuan-tuan pun dah potong apa dua keping lima bang main dulu uh, kita sarapan dulu eh, tak apa saya lepas solat hari raya pun saya makan nak makan dengan adik beradik dengan anak-anak dan cucu eh, itu tak tepat juga makan dahulu jamak dahulu sedikit supaya kita ingin hilangkan prasangka atau anggapan orang yang kata eh, hari ini puasa lagi sedangkan dah tak puasa uh, kita memang makan bagi Berbeza dengan Idul Adha. bagi bagi Idul Fitri makan dahulu <tuh> sebelum solat. Bukan susah pun tuan tuan makan kurma atau tak pula. Isteri buat teh tarik kan. Bang, jamah sikit, sikit, I mean, ha, bang sikit sebab gelas. Aminah hari ni dah tak puasa kita kita beraya. Haram berpuasa. Maka makanlah. Suruh makan tu susah. Senang je kan. Makan dia apa tentu boleh makan dulu lah Kan berat sangat kan Tak boleh datang semuanya raya ha. Seterusnya dia kata berjalan kaki Menuju ke tempat solat Sunnah dia kata Untuk kita berjalan kaki Menuju tempat solat Sunnah Ainul Fitri jika mampu ha. Kalau tuan-tuan mampu berjalan kalau tuan-tuan ada sakit kaki tak payahlah. Kalau tiba-tiba semangat lebih ke tombang tumbang payah juga. Kalau orang-orang kena pikul kita pula kan. Semayang orang terpaksa tinggal pula sebab orang kita tumbang. <coughs> Okey, dia kata jika mampu dan jaraknya tidaklah terlalu jauh. Ha, namun tidaklah menjadi kesalahan untuk menggunakan kenderaan ke tempat solat jika tidak berdaya untuk berjalan kaki. Agak-agak tuan-tuan boleh berjalan bawa cucu-cucu kan? ha, Ni kita jalan sikit ha, Jadi sunat untuk kita berjalan Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam berjalan ni kita Kita boleh bertemu dengan orang lain Bertegur siapa kita bersalaman Itu sebenarnya Kita bertegur siapa Assalamualaikum Ada syiar salam di situ Kita bertemu dengan orang lain Kita bersalaman Apa khabar? Sihat? Selamat Hari Raya Kan, jadi ini sebab-sebabnya yang disunahkan kita berjalan kaki Kalau naik kereta tak ada yang sisih Keluar Ah, payah Haa Haa Berkuda pun susah Kan? Jadi lagi laju berkuda Kereta ada berat Jadi itu sunnah disebabkan kita Disunahkan berjalan kaki ke tempat solat Melarukan takbir membesarkan Allah disyariatkan untuk kita bertakbir satu syawal iaitu apabila terlihatnya hilal anak bulan dan berakhirnya selesainya kemuncak hari raya iaitu ketika imam selesai berkhutbah itu sahaja hadis jadi kita disunatkan bertakbir kita nampak hilal kita tengok televisyen kata raya esok maka maghrib tu takbir malam tu takbir sehingga imam selesai solat sunat hari raya disunatkan juga untuk bertakbir sejak mula keluar dari rumah hingga ke tempat solat ini mungkin jarang kita buat kita mungkin bersembang dalam kereta tu kita bertakbir dengan keluarga kita kalau tak jalan kaki kalau berjalan kita takbir. pun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kan? Jadi kita bertakbir Di sunnah kan Keluar rumah takbir Perbuatan ini sebagai Mengakungkan syiar Islam Sepanjang perjalanan ke tempat solat Sebut syiar ni tuan-tuan Sebab apa? Hari raya ni lah tuan-tuan hari, hari raya, hari besar Apa maksud raya? Jalan raya, lembuh raya, lagu jadi hamid, hantu raya, raya itu besar. Jadi hari besar umat Islam itu perlu disiarkan, perlu diwar-warkan. Orang tak Islam dan Muslim tengok tengok oh ni hari besar orang Islam. Ini hari raya orang Islam. Ah, jadi sebab tu perlu disiarkan. Kita tak perlu sepanjang perjalanan solat. Sikit gitu tuan eh. <coughs> Takbir, tak susah pun. Jadi mengikuti jalan berbeza ketika pergi dan pulang daripada solat sunat hari raya Aidil Fitri. Disunatkan untuk kita mengambil jalan berbeza ketika pergi dan balik daripada menunaikan solat sunat Aidil Fitri. Apa yang disebut hikmahnya agar perjalanan kita, perjalanan itu ditempuh ke masjid lebih banyak langkahnya itu satu selain itu kita dapat bersalaman dengan orang yang melalui kedua-dua jalan tersebut dan menampakkan syiar Islam di jalan-jalan tadi maka kita disunatkan datang jalan lain balik jalan lain ha, tadi yang pertama bila banyak dan bila berbezanya laguan mungkin banyaklah langkah kita ke masjid tu pulang ke masjid maka bila banyak langkah banyaklah pahala banyaklah dosa dihapuskan ha, itu yang pertama yang kedua tuan-tuan <coughs> jalan tu tadi tuan-tuan lalu tuan-tuan tahu siapa orang yang tuan-tuan jumpa jumpa Haji Salim kan jumpa Haji Baharudin jumpa Haji Hamid balik tu jalan lain jumpa mantan imam jumpa cik abu Hassan Maka jumpa orang yang berbeza itu lagi juga memberikan membuahkan pahala untuk kita bersalaman bertegur sapa dan sebagainya. Ha, dia jadi sunat untuk kita lakukan hal tersebut. Tapi kalau jalan ni satu saja tuan satu kena pusing ke tengah lalu untuk ha, juga dulu ha, itu kena fikir balik. Ah ha, gang minyak tak cukup Kena telefon orang lain yang tak minyak ha, Tu Fikir macam mana jalan tu Untuk tuan-tuan usahakan Supaya kita mendapatkan sunnah tersebut Dan um, sikit lagi Dia kata mengejakan solat sunnah Idul Fitri di tempat yang lapang Dalam hadis dan riwayat Nabi solat sunnah hari raya di Musalla Musalla ni bukan surau tuan-tuan Musalla ni tempat yang lapang Supaya apa? Supaya boleh dihadiri bersama di situ orang-orang yang tidak boleh sembahyang. Contohnya ibu-ibu atau perempuan-perempuan yang datang haid kalau masjid mazhab Syafi'i tak boleh. Jadi kalau di musalla dia boleh duduk di tepi-tepi tu, -tepi boleh mendengar khutbah sama syiar hari besar ini. Ha, maka Nabi buat begitu. Nabi suruh panggil sahabat, panggil anak bini mendengar sama. Ha, maka disunatkan buat di tempat yang lapang. Sini oh, tak tahulah luar tu Kalau sanggup buat ha. Tapi itulah realitinya tuan-tuan Inilah yang disebut oleh Fuka'ah Yang dimana yang Nabi sendiri buat hal tersebut Yang Nabi buat di Musalla Dan kalaulah buat di masjid andai kata Anak-anak boleh datang Kalau yang, yang uzur Isteri pun boleh datang Buka tingkah, speaker keluar Dapat sunat juga Pakino tepi-tepi Nak dapat keberkatan itu Nak dapatkan sunnah itu nah, Jangan cari alasan lah. Jadi kalau tak boleh Buat tempat yang lapang, <coughs> Hadirkan bersama dengan mereka Untuk dengar Sama khutbah Raya Sikit gitu tuan um, <coughs> ah, Yang lain tu uh, Yang akhir ni Menunaikan solat sunnah Aidul Fitri Tinggallah Sementara ketupat rendam di dapur sebab ada juga orang yang tak buat Sudahlah so, dah lah, dia setahun sekali sahaja ha, Tinggal semua tu datanglah solat hari raya Dan selepas tu makanlah balik Sedialah uh, beli keperluan untuk uh, tetamu yang tuan-tuan buat tu ha, Ini sikit sebanyak berkenaan dengan solat sunat Ada berkenaan dengan isu-isu Aidul Fitri saya sebenarnya ada lagi yang nak bawakan ni <coughs> Dan um, um, Antara adab-adab yang sepatut kita jaga Berpakaian hari raya itu tidak ada pakaian yang seperti orang kafir pakai uh, Sebagaimana hadis kita baca itu kan Siapa yang tersyapuh Biqawmin fahuwa minhum kan? Kita tidak maulah hari raya orang Islam ini seperti hari raya orang kafir uh, Dan juga uh, aurat perempuan anak-anak isteri kita di, sepatutnya dijaga dengan baik. Ah kadang pakaian tu hari raya pakaian cantik tapi pakaian tu tidak menuntut aurat. Tak tak tepat. Tak betul. Jadi, tentu dalam menziarahi orang am um, sanak saudara, jiran tetangga, ziarahlah pada waktu-waktu yang sesuai. Tidaklah pada awal pagi tidak ada di waktu tengah hari, tidak ada di waktu tengah malam. Ini kena check ni, tuan-tuan. ini banyak juga Kesilapan yang kita lakukan. Mungkin waktu-waktu ini waktu mereka berehat, anaknya berehat, mungkin ada juga yang sakit. Lihat waktu yang sesuai untuk untuk am um, Tidak menjaga eh uh, apa? Batas antara IPA kerana abang ipar akan kakak ipar rasa macam boleh jadi kakak Contoh kita bersalaman, tak betul ha, Jadi jaga tuan-tuan Dan memuliakan tetamu Sepatutnya kita kena memuliakan tetamu Apa Siapa sahaja tetamu Baik orang tu bangsa asing ke apa ke Muliakan dia Kita pun belajar dulu Kenaan dengan ayat sadaqah kan Kita nak tolak pun tolak dengan Qawlun ma'arufun Wa ma'ufi wa'atun khairun min sadaqatiyyat ba'amaha Alam Tolak aku dengan kata-kata yang elok Minta maaf ha, Berkunjung ke rumah orang yang kaya sahaja Yang berada di rumah orang miskin tak pergi Tak betul ha, Ini jangan lakukan ha, Dan bermegahan dengan perhiasan Dengan dengan barangan yang kita ada pada hari raya Aku orang kaya Aku tidur pun. Aku berpakaian sekian Menyunyuk kalau dia ada, dia pakai tak ada masalah Tetapi dia menunjuk-nunjuk Mencerita-ceritakan barang yang dia ada Yang dia beli itu berapa Ini tidak Mengikut sunnah Nabi SAW Bahkan ditegak hmm. hmm. Dan yang juga disebut sini Makan secara berlebihan Dan meninggal solat Kerana sepenat Letih berhari raya Ini juga boleh berlaku Ramadan cantik Semayang menjaga Tetapi hari raya Dah mula jadi Jadi orang yang tak baik Maka sebab tu saya sebut pada yang kuliah yang lepas Kita jadilah hamba Allah Bukan jadi hamba Ramadhan Kita tidak mahu jadi orang yang hanya baik pada bulan Ramadhan Tetapi di bulan selain daripada Ramadhan Dia jadi hantu semula Jadi jahat semula Ini tidak menepati apa yang hendak agama agama kita Saya rasa cukup lah untuk hari ini Banyak juga nak kongsi tapi tak sempat Dan um, juga jangan lupa lah untuk kita bermaafan, bersalaman Bukan untuk hari raya pertama saja dan berterusan hari tersebut Lepas hari raya dulu, gaduh balik Hari uh, pertama bermaafan, berpelukan, nangis Tapi hari raya dulu, bergaduh balik uh, Jadi pun apapun kadang-kadang benda khilaf ni kena dilihat balik dan orang setiap orang tu kena mengukur balik apa tanggungjawab apa kesalahan dia yang dia lakukan mungkin menyebabkan orang tak suka dengan dia uh, ukur balik kita punya uh, dia punya apa perangai tu uh, jadi cukup lah tuan-tuan untuk sekadar ini uh, saya mohon maaf atas segala kekurangan kelemahan diri saya <coughs> Jadi saya ucap terima kasih kepada pihak masjid untuk memberi ruang ini untuk sedikit perkongsian. Maka uh, yang baik semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya sebelum akhir ini saya ucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Wa kullu wa antum bi khair. wa minna wa minkum. Ada umur, ada rezeki itu bertemu lagi pada kuliah kita selepas hari raya nantilah. Kita sambung balik habis hadis kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima segala amal kita bulan Ramadhan ini dan kembalikan kita dalam fitrah sebagaimana dilahirkan balik oleh ibu kita. Allah Taala Adla. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah. <coughs>